cara masak nasi goreng dengan mudah tanpa memasak nasi. Kita terus masukkan beras. Okay, step pertama kita masukkan minyak. Okay, seterusnya kita masukkan bawang putih dan bawang merah yang dipotong dadu. Okay, sambil menumis tu, sebelum terlupa, okay, pastikan butter ni di stir fry. Ya. Okay, maksudnya menumis. Saya masukkan lencah nasi goreng. Lepas tu kita masukkan sayur. Kalau sayur hijau, kita masukkan last sekali sebab nanti dia akan layu ya, dan lembik. Tapi untuk carrot ni, saya potong dadu tapi besar-besar sikit. Ha, jadi boleh masukkan dulu. Seperti yang anda boleh lihat dalam video ini, saya potong dadu dan bahan tumis tadi. Dan saya akan masukkan beras. Seperti yang anda boleh lihat dalam video ini, hanya kita letakkan beras dan kita gaulkan saja. Okay, kemudian kita akan masukkan sedikit air mengikut kuantiti pot yang kita isi beras. Kalau 2 pot maksudnya 2 kuantiti bekas tu lah, 2 kali. So yang ni saya dah sukar. Okay, lepas kita masuk air seperti yang anda lihat dalam video ni. Lepas tu, lepas button stir fry tu kita offkan. Okay. Lepas tu kita tutup. Okay, lepas tu kita ambil butang rice dan biarkan ia masak selama 7 minit dan pastikan button tombol ni di pressure. Okay, lepas ni kita dah siap, baru kita masukkan sayuran hijau. Hai semua. Okey, jadi lepas ni anda semua akan saksikan kejadian nasi goreng Nokza Syami Kim. InsyaAllah berhasil dan anda lihatlah hasilnya sebentar lagi. Sebelum tu kita berhibur terlebih dahulu dengan tajuk lagu Lelaki Ini, nyanyian asal Anwar Zain. Kenanganku, ingatkah saat-saat dulu? Kasih, apakah dirimu merasakan semua itu? Kemanapun langkahku pergi, ku masih melihat bayanganmu cintaku. Dan kemanapun arah angitku berlari, hati ini masih kau miliki. Lelaki ini yang selalu mencintamu, selalu tanpa ragu. Lelaki ini yang selalu memuja. Kita bagi isyarat berbunyi. So kita laraskan tombol di steam untuk keluarkan wap. Okay, dan kita biarkan sehingga wap semuanya keluar. Okay, wap dah habis keluar. So kita boleh buka. Kita gaul. Kita masukkan sayur. Kita gaulkan. Selepas kita dah gaul sayur tadi, sayuran hijau tadi dalam kita punya nasi goreng tadi yang 7 minit tu. Okay.
kalau anda boleh lihat ya dalam video ni. So kita dah terus boleh hidang ya. Okey, yang seperti anda lihat ni elok je, cantik ya kejadian. Lepas tu kita bolehlah isi sedikit. Terpulanglah nak letak ikan bilis ke kan. So siaplah hidangan nasi goreng Nokza 7 minit. Memang terbaik, cepat dan mudah.